supporter hub. Itulah dia, cok. Pemasus good supporter mancung bagi sikit. Boleh jugalah, boleh jugalah. Sekali-sekala boleh. Apa dia? 9.55 saya. Ui, sedia. Berhasil lah Wafi. Wafi nanti follow pakcik tau Wafi. Terima kasih Wafi. Korang yang menyaksikan pakcik, tolonglah pakcik share sikit je. At least dapatlah 800. Eh, Muhammad Arif. Muhammad Arif bagi 10 star. Terima kasih Muhammad Arif. Dia cakap apa? Assalamualaikum pakcik Songket. Eh, ni mesti orang lama pakcik ni. Dia tahu pakcik Songket. Dulu pakcik main Saber. Awal-awal dulu pakcik main Saber. First kali hero adalah Saber. Lepas tu pakcik diorang suruh pakcik asyik mati je main Franco lah. So pakcik belajar main Franco. Tapi untuk Arif ni mesti dia tahu pakcik biasa main songkit-songkit ni. Dah go dah. Suara siapa tu macam DJ kerja kahwin? Kait DJ pula kan? Siapa yang mana satu? Ada suara yang mana? Macam DJ kahwin. 50 star. Terima kasih Yusri Yahya. Thank you Yusri. Ifa Robinson. Pakcik pun. Ya ke? Daripada Arif Syahidi. Pakcik tak apalah. Memang pun. Mancusai. Kalau nak tengok boleh pakcik je. Terima kasih Pakcik Nak. Terima kasih Arif. Arif Ismail siap bercara lagi. Pakcik mana tak lupa ke? Oi. Luculah. Janganlah lucu. Korang ni. Tak apa pakcik. Pakcik okey. Bulan November. Bulan. Weh. Semua satu kampung datang cok. Korang. Ni. Bulan hari pertama, bulan pertama, pakcik selalu amalkan kita buka buku baru. Jadi kita dah maafkan segala apa yang ada. Jadi kita kena sentiasa baik. Hari pertama, pakcik macam mana pun terjadi, pakcik takkan marah sesiapa. Hari pertama je. Hari Februari je. Februari setiap bulan lah. Hari pertama. Lepas tu hari kedua. Auto lah pakcik. Auto lah aku pun sekali. Pukul 11 pakcik baik. Masuk je pukul 12.01. Fifi, suara mancung macam suara DJ orang kahwin. Ya ke, serius ke? Suara mancung tu. Dia kata suara pakcik mancung. Pantun sikit mancung, bagi pantun. Suara mancung macam suara alah, dekat. Macam mana pandai taklah buat pantun pakcik. Slow and lion je. Ha, kalau korang ada pantun, komenlah dekat bawah. Ada template, mancung pakcik kan. Yang pandai berlompat. Ha? Kalah, janganlah korang. Terima kasih korang untuk lepak cik share korang. Terima kasih daripada Pian Gaming. Terima kasih datang tau. Dan stay dekat tempat pakcik. Thank you so much pakcik ucapkan. Uish. Ika. Auto hari kedua auto apa eh? Auto setos. Hari kedua aku yang marah orang. Bila lagi? Hari pertama je pakcik. Hari pertama pakcik amalkan. Kita maafkan orang. Kita jangan toksik. Sebab pembukaan hari tu selalu kita saya dah join group WhatsApp. Ha? Join mai. Oi, serius ke lah tu ke? Okey. Macam cakap ajak eh. Alamak, 5-0 cok. Gila lah dia orang ni. Tu skill badak. 5-0 serius ah. Huyo, Feni saya pro. Tiba-tiba dia orang memberi harapan yang cukup hebat. Ranjeski badan. Ranjeski badan man lah. Dah join group WhatsApp. Mas pergi operation dulu. Pakcik. Mota Gaming invite mana? Viewer. Oh hantar. Serius ke Mota Gaming yang semalam tu? Thank you so much. Invite. Fadli Zulkifli. Thank you. Cakap. Mota Gaming. Salam perkenalan. Pertama yang saya tengok time pakcik pakai skin Legend Gusher. Lepas tu pakcik call Solus untuk tutorial. Dia kata live pertama yang saya tengok time tu waktu pakcik pakai skin Legend Gusher. Lepas tu pakcik call Solus untuk tanya. Memanglah pakcik tanya dia Solus macam mana ni, tolonglah pakcik. So Solo ajarlah. Bila 5 kali dia ajar tak pandai, terus dia blok pakcik. Terus blok cok. Tak adalah. Dia kata tak apalah pakcik main tank dulu. Hai pakcik.
Dia kata hai pakcik. Hai Mas Ryan, pakcik sihat. Wah, aduh, matilah pulak. Aduh, hai. Yang ini nak dapat MVP ni macam mana ni, Cok? AP Miracle, Zau, Zau. Zau, terima kasih, Zau. Zau, thank you so much, Zau. Kalau pakcik live malam ni, Zau siapa pakcik ke? Jumpa lagi. I love you too. Terima kasih. I love you guys pula. Oh, sweetnya macam love you too. Sweet lah, Zau ni. Kalau tengok gambar dia, memang manis orangnya. Manis lah orangnya. Mukanya manis. Dia lelaki, ada lelaki muka manis. Macam muka bernafsu tu, macam muka Fustom. Muka dia sentiasa nampak macam macam tu. Jangan. Kan, auto orang orang macam, ha, tajuknya. Saya baru sepanjang tidur je buat macam tu. Macam mana ni? Kali ni tak boleh lah, diorang dah counter pakcik lah. Memang diorang pandai lah counter kita. 11-0, Cok. 11-0 lah, Cok. Yo, dia punya, saya pro tu punya bantai pakcik tu. Nombor 1, mari sini. Okay, kita dapat ulti, okay lah, sini. Jangan main-main. Ni pakcik, farm dulu, farm dulu. Hmm, kan? Dia kena. Kena belagak lah, baru boleh. Oh, macam tu pula. Ah, boy. Nanti dia kata, kenapa? Kan jangan belagak nanti endgame pula, jok naik lah kau. Patut pakcik, ulti sikit satu. Okay, boleh ulti sikit satu. Maksud saya, bila Alti tu tak kena start. Antun. Sikit satu. Alti lepas tu tekan sikit satu eh. Hujan batu di negeri sendiri. Kalau macam macam tu, baik tak payah hujan air. Aduh. Ika, oh Ika. 20 star daripada Syah je. Kasih rata pakcik. Ya, terima kasih Syah. Salah lah, salah. Salah, salah ulti. Aduh. Darah berjuang. Kakak buat apa? Ika makan ke? Pakcik. Ya, ya. Who's your daddy now masuk? Pakcik, jom main pertama ni. Tengah live kat ni. Siapa tu? Hai Usia Daddy, tapi kita nak maghrib dah. Nak stop dah. Usia Daddy, I'm your not daddy. I'm your not daddy now. I'm your baby now. Pakcik daddy mancung. Ha, itu. Dulu eh. Usia Daddy dah. 10 star. Usia Pakcik Syarazi, saya din kirim salam. Usia apa tu? Oh, Fat. Okay. Ngasih. Oh, Syarazi, Syarazi Saidin itu Syarazi dialah Saidin. Tu namanya. Dia kot. Oh. Oh, dia busy. Dan 50 star daripada Terima Muhammad kasih, Muhammad Khairi. Terima kasih. Razif Rosli. Terima kasih, Muhammad Khairi. Terima kasih 10 dan 50 star. Thank you. Muhammad Khairi, thank you so much. Syah J.E. Terima kasih, Syah J.E. 20 star. Kita tak nampak tadi. Okey okey Ifan, mancung take over lah. Assalamualaikum. Kalau tidak selalu baca komen, mancung masih sambil bekerja, sambil layan stream pakcik ni. Ha. First time bagi bintang. Serius ke, Cok? Baiklah, Mama Kairi. Thank you, thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Kenai. Saya pro tu, yang terbaik tu, yang main pro sangat tu. Apa dia masuk kat situ? Weh, Pantun Gaming jadi supporter dan Fee Miracle okay, jadi supporter. Bye, thank you. Fee Miracle jadi supporter lah. Thank you Fee Miracle. Zau, terima kasih Zau. Dan Pantun Gaming untuk 2 bulan. Hello, Pakcik. Thank you, thank you. Alamak. Hello, hello. Yellow. Hello. Okay, okay. Dengar, terlebih dengar ni. Allah. Eh apa tu, Cok? Apa dah jadi?
Kenapa tu bunyi apa tu Daniel? Ah! Kenapa tu? Safiuddin Gaming, suara dengar tak? Pakcik, suara saya dengar tak? Oh, Safiuddin ke? Safiuddin tak dengar. Mic siapa tu? Hello, hello. Hello. Siapa hello, tu? Safiuddin ke? Dengar tak? Dengar. Safiuddin ke? Wow, dari mana Safiuddin? Dari Kelantan ke? Dari mana? Nak ke mana? Dari rumah ke dari rumah. Dari rumah ke rumah buat apa? Dari rumah ke rumah. Tacutlah pakcik. Tak buat apa. Tak buat apa, tacutnya macam tu. Kejap ya. Suara Safiuddin macam saya pro. Ya, sebab dia umur lebih kurang. Suara dia semacam. Sebab umur-umur macam dia tu suara memang macam tu. Suara tu suara baru-baru akhir balik. Saya tak kenal lah siapa tu. Ikram Mizaki, I love you. I pakcik. Love you. Alah mak cepat. Mua gitu. Ya Allah itu aku. Tapi dia umur baru 14. Ha, kalau tak silap saya pun umur 14. Itulah dia VCD ni pakai fan ni, cok. Umur saya baru 14. Oh, okey. Saya Budin cakaplah. Samalah umur lebih kurang dengan Sainub. Sungguh jelas suara dia kalau suara pakcik. Eh. Siapa? Suara siapa, Vivi? Suara itulah. Sungguh jelas suara Saifuddin. Kuat. Dek, pakcik ni akan beli ke kau sendiri? Pakcik bukan beli kau. Pakcik joki je. Bukan. Ni, pakcik pinjam. Ada orang punya. Tak ada. Pakcik joki sampai ditik. Yolah, joki tu. Tacut pakcik. Macam Sultan Rik pula joki ekon orang. Ui, siapa makan mic tu? Ya Allah, ya Allah. Lari. Kuasha. Kenapa jam tu? Itulah dia. Terima kasih Tak Pantai Gaming menjadi supporter pakcik. Terima kasih Farizul Amin. Tiga orang jadi supporter pakcik. Thank you so much. Farizul Amin. Salam pakcik, saya nak join. Dari hari itu je join. Tapi Farizul bagi ID. Okay? Malam ni pakcik invite Farizul. Okay? Hey guys. Assalamualaikum. Thank you. Waalaikumsalam. Ya Allah, tiga orang sekali jadi supporter pakcik sekaligus. Thank you korang. Sayanglah korang. Siapa tu? Waalaikumsalam. Yang bagi salam siapa? Vivi, Majung joki akaun saya boleh mana? Boleh. Majung. Oh, Zal. Zal, thank you, Zal. Ui, Zal, suara lain, Cok. Oh. Yang handsome. Macungnya suara kau, Cok. Hey, guys. Selamat datang. Tolong tunjuk aja. Alamak, tacut, pakcik. Tunjuk aja macam mana tu? Game dah lah. Kalau masih baru lagi dalam dunia ML ni. Sama lah kita, Cok. Double kill, Cok. Double kill terus kat dekat buff tu, dia nak ambil buff. Lepas tu, apa lagi? 49 star. Muhammad Faridu Amir. Pakcik jangan bagi harapan kat saya. Saya nak... Okay. Tak, betul. Pakcik, bagi pakcik ID. Pakcik terus buat, ya. Ke korang join group WhatsApp pakcik, nanti macam bagi lagi group supporter. Bagi tahu Farizul, bagilah, tak ada lah harapan betul. Pakcik tak pernah bagi harapan ke orang palsu-palsu. Harapan yang direalisasi, cuma kita nak maghrib ni. Pakcik tak nak menunjukkan benda yang tak elok kepada orang lain. Nanti orang kata aku ni main game tengah-tengah maghrib main game. Tak pasal. Vivianik, wow, suara macho. Ui, suara macho kan, suara Zau kan? Macho suara dia. Haa. Zau, umur berapa tahun Zau? Minat ni.
Saya umur... Oh, patutlah suara dah berubah. Sama lah dengan maco. Weh, maco je. Jangan... Suara maco janganlah macam bocah. Okay guys, so enjoy, happy streaming pakcik. So insyaAllah nanti malam saya akan join. Alright, terima kasih kerana menjenguk ke sini. Okay, love you guys. Love you too, bye. Amboi, tengok. Wow, auto ramai gadis-gadis masuk tempat pakcik tu. Ika bagi pantun. Pantun untuk mancung. Pantun ni macam baca. Buah kelapa, buah papaya. Pagi makan, pepesan papaya. Berjumpa lagi dengan saya. Yang hadir, jangan bosan. Okey, ya. Dengarkan. Semua harap tengok live. Semua harap IP tengok live pakcik. Ika. Thank you. Dengarkan Ika jawapan pakcik, ya? Silakan pakcik. Dengarkan, ya? Kalau bunga dibuat hiasan. Ambil sekuntum di jambangan ratu. Pakcik dan geng-geng semua tak pernah bosan dengan Ika yang power Angela gitu. Terbaik, mata pakcik. Angela. Dan juga ada 500. Woi, Farizul. Okey. Janji ya. Janji. Janji, tak tertipu. Janji. Ya, yeah, tak scam pakcik. Tak scam. Tapi suara macam lagi macam mana ada. Allah, aku terkena. Hazri Haikal, bila nak buat giveaway? Tak sempat dah tadi. Malam nanti lah kita ferry forward malam ya. Korang, pakcik. Sebab pakcik akan Dori, malam ni ada. Okey, pakcik ambil Farizul. Farizul nama dekat ML apa ya? Syauma, apa khabar Syauma, bosku? Saya dia orang pertama. Ui, orang pertama. Tidak awal, okey boleh juga tidak awal pakcik cuba ya. Ui. Alamak. Tengoklah dalam 10-11 macam itulah. Pakcik tidurkan bini dulu. Lepas tu dia dah tidur baik punya. Pakcik inilah. Ui, apa tu angin tu cok? Cok apa yang berlaku angin tu? Angin menderu. Star thank you. Pakcik, dia dah bagi IG nama game. Aduh. Serius ke? Oh, tu dah game dia. Terima kasih tau. 500 cik ambil gambar senang. Farizul, terima kasih Farizul. Ni Farizul Amin ni jangan lupa masuk group support juga. Farizul nak jadi enemy ke nak jadi team pakcik? Ya, apa tu? Terima kasih Hakimi, terima kasih Farizul. Thank you. Daripada Bon terima kasih Hakimi. First time tengok pakcik gaming. Ya, yeah, selamat datang. Alright, selamat datang dah. Sambil makan keropok sedapnya. Okay, ini kita dah last ni nak habis dah ni dah. Jomlah kita push lah, cok. Alright, boleh pakcik. Mama Hakimi, assalamualaikum pakcik dengan 10 star. Okay. Ya, waalaikumsalam. Jom. Thank you korang. Selamat datang ya Allah. Betul lah macam DJ kahwin. Selamat datang tuan-tuan masuk macam tu kan. Alah mana ada pakcik. Janganlah macam malu kan. Bos Assassin balik. Kita tengah makan keropok sambil layan live pakcik. Thank you lah. Sedapnya. Nak juga. Kita boleh epic comeback lah, cok. Kita boleh epic comeback. Fifi, macam jom main game sama. Alah, macam tengah kerja lah. Minta maaf, Fifi. Tapi kalau Fifi nak main dia, boleh je app macam. Yoke. Fitri,
hari ini saya no stream, mental gue alah, janganlah mental kalau menang tu biasa. Dia dah riak sangat ke ikuan tu. Sabar sabar. Cok, kita boleh epic comeback, cok. Kita boleh epic comeback, cok. Ada pantun daripada Zunurai Halim. Makan Maggi perih sekali. Lepas makan terlari. Ayo. Pakcik live hari-hari. Saya suka pakcik live hari-hari. Ayo, kenapa pula? Maaf Fizuddin. Pakcik umur berapa? Umur 15 cok. Zun Nurain. Okay, pakcik balas ya. Sungguh cantik bunga dedalu. Ada yang besar, ada yang kecil. Kalau suka, datanglah selalu. Menjenguk-jenguk kawan-kawan pakcik. Di situ ya. Lama Asmin Reda mati, cok. Mantul, pakcik. Meninggoy, cok. Baliklah, cok. Bukan tak main, tapi macam... Tak tahulah, pakcik Gia nak main ML. Gian gila-gila. Betulkan Zau sambung pantun pakcik. Okey, silakan. Silakan. Okey, tapi tak tahulah. Ini untuk orang tertentu lah. Orang tertentu tajuknya kita. Okey, ada 7-7 tu. Okey, silakan. Okey. Orang Jepun menyebut bakar. Sebut bakar banyak yang tayang. Ayuh. Gadis cantik bernama Ika. Bolehkah Zau panggil sayang? Ada. Ayuh. Amboi. Manis ni. Jawab Ika, jawab. Cuak. Kau tak pergi kena kecam pula. Ayuh, kita berjaya bunuh Fanny, cok. Alah, rasik je tu. Itulah dia. Okey, pakcik nak balas lah pantun tu, ya. Okey. Dengar, ya. Ni. Kalau tuan pergi Selayang, belikan pakcik sebekas padi. Kalau dah Zau menyebut sayang, diamnya Ika tu tandanya sudi. Macam cinta ke tak? Pakcik gaming untuk tuan. Yes, pakcik bercakap. Silakan. Siapa tu? Kan, tu. Kami. Mumpun kami. Okey, silakan. Nak pantun? Cepat, cok. Nak pantun apa tu, cok? Hilang dah pantun. Alah, kenapa pause? Janganlah pause. Ya, tak dengar tadi. Suara putus-putus. Hello, ya. Hai, pakcik gaming. Tak live ke? Tengah live lah ni. Tengah live. Sorry. Kita baru masuk je group tu setengah pakcik gaming. Serius ke, cok? Sorry. Tak apa. Siapa sana tu? Alamak, ada orang tekan pause lah kat pakcik. Siap, pakcik. Pakcik gaming tahu tak siapa ni? Dengar suara tu macam tak berapa perasan. Siapa tu? Ceritalah. Siapa tu? Ika dah marah tu. Siapa pause? Ikan pause. Betul, ikan tu. Ika tu garang. Jangan main-main. Mak cik takut kena gigit dengan Ika. Pakcik. Apa dia, cok? Ya. Ini saya lah, Zaidin. Yang mandi nak ajak pakcik tu. Yang mandi nak ajak pakcik? Kat mana pula tu? Tajuknya. Bila tu?
Pakcik tengah live stream apa tu? Live stream tajuknya pakcik Bigo. Mobile Legends. Main Bigo ni. Tak adalah Mobile Legends lah tu. Saya tengok masa ni. Habis tu apa? Ya Allah, siapa yang main pause ni? Sedihnya pakcik. Apa yang pause? Pause tu, orang main Mobile Legends, dia orang pause. Lah, apa yang main pause tu, macam mana Mobile Legends dapat main pause? Itulah, dia orang duduk kat atas. Jadi dia orang main pause. Okay. Sial lah pakcik. Okay. 10 star daripada pia-pia. Jagi. Jagi. Itulah korang. Korang, pakcik dah pukul 6.57 sebab dah pause. Pakcik terpaksa stop dulu ya. Terima kasih tau, geng Discord. Thank you, geng Discord. Pakcik dah waktu ni dah pause. Kita sambung malam nanti. Yang tadi kita suren je. Thank you so much semua yang berada. Kalau boleh bantu pakcik untuk share sikit lagi. Thank you so much pakcik akan berhenti waktu ini. Pakcik doakan anda semua hebat luar biasa waktu ini. Thank you korang. Jumpa lagi korang. Assalamualaikum. Bye-bye. Take care. Pakcik, boleh tak kalau pakcik custom ke apa orang yang kat atas tu buang je? Memanglah pakcik buang. Tadi dia termasuk. Masuk. Tak apalah cok, nak buat macam mana. Apalah. Okey korang, pakcik hantar korang ke come to papa. Masuk maghrib ni, masuk waktu. Come to papa, korang say hi kepada come to papa eh. Okey korang, thank you so much. Okay. Bye-bye, take care semua. Thank you, Mancung and the gang. Irfan, thank you, bye, waksalam. Bye-bye semua.